Assalamualaikum. Salam sejahtera buat semua. Saya Cikgu Muhammad Khairul bin Muhammad Saleh dari Sekolah Menengah Kebangsaan Raja Ali, Kuala Lumpur akan bersiaran bersama anda untuk pembelajaran pada hari ini. Sudah bersediakah semuanya? Baiklah, sebelum saya memulakan pembelajaran kita pada hari ini, kita perhatikan seketika paparan berikut. Murid-murid, apa yang anda dapat fikirkan daripada keratan berita dan gambar sebentar tadi? Ya, betul tu. Perkataan gulung tikar, muflis, masalah kerugian menarik perhatian anda, bukan? Jadi, inilah yang akan saya kongsi bersama anda pada hari ini. Kita jumpa sekali lagi untuk sama-sama mempelajari kesinambungan standard pembelajaran perakaunan untuk perkongsian, iaitu pembubaran perkongsian. Baiklah, sebelum saya memulakan tajuk perbincangan kita pada hari ini, saya akan menekankan apa objektif pembelajaran yang seharusnya dicapai dalam tajuk ini. Diharapkan di akhir pembelajaran murid dapat yang pertama, merekod pembubaran perkongsian dalam jurnal am. Yang kedua, menyediakan akaun realisasi, akaun bank, akaun modal perkongsi dan akaun-akaun berkaitan. Yang ketiga, menekankan sebab pembubaran perkongsian. Yang keempat, mentaksir untung atau rugi realisasi. Yang kelima dan terakhir sekali, merumuskan penyelesaian apabila akaun modal perkongsi berbaki debit di akhir proses pembubaran. Saya mengharapkan di akhir perbelajaran nanti, anda akan dapat menguasai setiap objektif pembelajaran yang telah saya nyatakan sebentar tadi. Rakan kongsi bebas untuk menetapkan tempoh perkongsian. Jika tiada tempoh tetap dipersetujui bagi jangka masa itu, maka mana-mana rakan kongsi boleh menamatkan perkongsian itu pada bila-bila masa dengan memberi notis mengenainya kepada semua rakan kongsi yang lain. Jadi, pembubaran dapatlah didefinisikan sebagai ikatan perkongsian ditamatkan. Kebiasaannya, operasi perniagaan akan turut berakhir. Semua aset akan dijual dan semua hutang perlu dijelaskan sebelum equity pemilik perkongsi diselesaikan. Pembubaran perkongsian boleh dilakukan melalui perjanjian, penguatkuasaan undang-undang atau sebab-sebab lain. Berikut adalah sebab-sebab perkongsian boleh ditamatkan. Yang pertama, kematian, muflis atau perkongsi tidak sioman. Yang kedua, persetujuan oleh semua rakan kongsi. Ketiga, pertukaran entiti perniagaan kepada syarikat. Keempat, perintah mahkamah. Kelima, tempoh tamat. Dan yang terakhir, tujuan penubuhan tercapai. Apabila perkongsian dibubarkan, langkah-langkah berikut perlu dilaksanakan. Yang pertama, menutup semua akaun aset kecuali akaun bank dan akaun tunai. Aset perlu dijual atau diambil alih oleh perkongsi. Yang kedua, menjelaskan semua liabiliti perniagaan. Yang ketiga, perkongsian membayar kepada perkongsi atau perkongsi membayar kepada perkongsian mengikut baki dalam akaun modal dan akaun semasa. Yang keempat, membatalkan nama perkongsian di Suruhanjaya Syarikat Malaysia SSM. Merekod pembubaran perkongsian melibatkan pembukaan akaun sementara, iaitu akaun realisasi. Berikut adalah fungsi akaun realisasi. Yang pertama, membahagikan keuntungan atau kerugian atas pembubaran. Yang kedua, merekod semua aset yang dijual atau diambil alih. Yang ketiga, menghitung keuntungan atau kerugian atas pembubaran. Baiklah murid, tanpa membuang masa, sama-sama kita lihat contoh soalan yang saya ambil dari pembelajaran lalu perakaunan untuk perkongsian. Format akaun realisasi, akaun modal perkongsi, akaun bank dan akaun-akaun lain yang berkaitan saya akan huraikan dengan lebih lanjut di dalam soalan tersebut. Baiklah murid-murid,
mari kita sama-sama membaca dan memahamkan soalan. Sarah dan Helmi adalah rakan kongsi yang menubuhkan perniagaan perkongsian Sarah dan Helmi sejak tahun 2015. Mereka berkongsi untung atau rugi mengikut nisbah 2:3. Pada 31 Disember 2017, setelah akaun penamat disediakan, mereka bersepakat dan bersetuju untuk membubarkan perkongsian mereka kerana Sarah mengikut suaminya berhijrah ke luar negara. Berikut adalah penyata kedudukan kewangan pada tarikh tersebut. Perkongsian Sarah dan Helmi, penyata kedudukan kewangan pada 31 Disember 2017. Bahagian debit, aset bukan semasa, premis RM70,000. Aset semasa, kita ada inventory akhir RM6,700. Akaun belum terima RM7,240. Bank RM1,600. Deposit kadar bayaran RM350. Di bahagian kredit, kita ada equity pemilik, iaitu akaun modal Sarah RM20,000, akaun modal Helmi RM30,000, kita ada akaun semasa Sarah RM5,774, kita ada akaun semasa Helmi RM1,716, diikuti dengan liability bukan semasa, kita ada pinjaman Sarah RM22,000 dan kita ada liability semasa akaun belum bayar RM6,400. Maklumat tambahan berkaitan pembubaran. Yang pertama, jualan aset. Premis dijual dengan harga RM95,000. Inventory dijual dengan harga RM5,700. Yang kedua, penghutang menjelaskan hutangnya dan diberi diskaun sebanyak RM180,000. Yang ketiga, deposit kadar bayaran diambil alih oleh Helmi sepenuhnya. Yang keempat, pinjaman Sarah dijelaskan sepenuhnya. Yang kelima, akaun semasa perkongsi hendaklah dipindahkan ke akaun modal. Yang keenam, Helmi bersetuju menjelaskan akaun belum bayar dengan mengeluarkan cek peribadi bernilai RM6,100. Yang ketujuh, belanja realisasi RM650 dijelaskan dengan cek. Yang ke-8, semua penerimaan dan pembayaran dibuat melalui bank. Dan yang terakhir, mana-mana akaun modal perkongsi yang mengalami kekurangan modal hendaklah diselesaikan dengan membawa masuk tunai ke bank. Anda dikendaki menyediakan A. General Am, B. Akaun realisasi, C. Akaun modal perkongsi, D. Akaun bank dan E. Akaun-akaun berkaitan. Baiklah, berdasarkan imbangan duga tersebut, peringkat pertama yang perlu anda lakukan adalah menutup semua akaun aset kecuali akaun bank dan memindahkannya ke akaun realisasi. Akaun realisasi akan didebitkan dan akaun aset akan dikreditkan. Seterusnya, anda perlu menutup akaun semasa perkongsi dan memindahkannya ke akaun modal perkongsi. Akaun semasa perkongsi akan didebitkan dan akaun modal perkongsi akan dikreditkan. Langkah seterusnya adalah merekod hasil penerimaan daripada jualan aset dan kutipan penghutang. Wang yang diterima akan dibankkan. Kedua-dua perkara ini akan direkodkan dalam akaun bank di bahagian debit, manakala akaun realisasi di bahagian kredit. Seterusnya, belanja yang berkaitan dengan pembubaran perkongsian akan direkodkan. Pembayaran dilakukan akan menyebabkan akaun bank berkurangan. Jadi, catatan perekodan di dalam jurnal adalah debit akaun realisasi dan kredit akaun bank. Baiklah, murid-murid. Perekodan berikutnya adalah merekod aset yang diambil alih oleh rakan kongsi.
apabila perkongsi mengambil alih aset perkongsian, kita akan mengurangkan akaun modal perkongsi tersebut. Justeru itu, akaun modal perkongsi akan didebitkan manakala akaun realisasi dikreditkan seolah-olah perkongsian menerima hasil dari perkongsian tersebut. Peringkat berikutnya adalah merekod bayaran balik pinjaman. Semua akaun liabiliti perkongsian perlu ditutup dan pembayaran hutang ini akan mengurangkan wang di bank perkongsian. Maka, catatan perekodan di dalam jurnal adalah debit akaun pinjaman perkongsi, kredit akaun bank. Sekiranya akaun liabiliti diambil alih oleh perkongsi kurang dari nilai semasa, maka nilai diskaun yang diterima ini perlu direkodkan ke dalam akaun realisasi sebagai hasil dan akaun modal perkongsi perlu dikreditkan. Catatan perekodan di dalam jurnal am adalah debit akaun belum bayar, kredit akaun realisasi, kredit akaun modal perkongsi. Peringkat seterusnya adalah merekod untung atau rugi realisasi. Akaun realisasi diimbangkan dengan membahagikan untung realisasi kepada perkongsi mengikut nisbah yang dipersetujui sebelum ianya dipindahkan ke akaun modal perkongsi. Catatan jurnal am adalah akaun realisasi didebitkan dan akaun modal perkongsi dikreditkan apabila untung realisasi diperoleh. Langkah terakhir adalah merekod pembayaran balik modal kepada perkongsi dan menutup akaun bank. Catatan perekodan adalah akaun modal perkongsi akan didebitkan manakala akaun bank akan dikreditkan. Setelah anda memahami catatan perekodan ke dalam jurnal am, kini kita beralih kepada perekodan ke ledger. Catatan perekodan ke ledger lebih mudah kerana anda akan lebih nampak perpindahan catatan yang berlaku semasa proses mengikut prinsip catatan bergu. Seperti yang difahami sebelum ini, peringkat awal adalah menutup semua akaun aset kecuali akaun bank dan memindahkan ke akaun realisasi. Contohnya ialah debitkan akaun realisasi dengan butiran aset berkenaan dan kreditkan akaun aset berkenaan dengan butiran realisasi. Ini sesuai dengan peraturan dalam sistem catatan bergu. Anda akan dapat melihat kesemua akaun aset ini telah ditutup dan tiada lagi butiran baki HB. Dengan kata lain, yang tinggal di sini hanyalah akaun realisasi sahaja. Langkah berikutnya adalah menutup akaun semasa ke akaun modal perkongsi. Di sini, tiada lagi baki hantar bawah yang akan ditemui. Butiran dalam akaun semasa akan direkod sebagai modal bagi mengimbangkan akaun semasa tersebut. Seterusnya, kita akan merekod penerimaan daripada jualan aset. Aset dijual dan wang diterima. Abaikan jika harga jualan aset tersebut kurang daripada nilai buku. Apa yang penting, perkongsian menerima hasil daripada jualan tersebut untuk membubarkan perniagaan. Catatan perekodan tersebut adalah di bahagian debit akaun bank akan direkod dengan butiran realisasi, manakala di bahagian kredit akaun realisasi akan direkod dengan butiran bank. Catatan yang sama juga akan direkodkan untuk penerimaan daripada penghutang. Disebabkan wang masuk, maka di bahagian debit akaun bank akan direkod dengan butiran realisasi. Manakala di bahagian kredit akaun realisasi akan direkod dengan butiran bank. Hanya belanja yang berkaitan dengan pembebaran sahaja akan direkodkan. Disebabkan belanja dan wang akan berkurangan,
maka perekodan di dalam leja di bahagian debit akaun realisasi akan direkod dengan butiran bank. Dan di bahagian kredit akaun bank pula akan direkod dengan butiran realisasi. Seperti awal penerangan sebelum ini, segala liability perlu dilunas atau dijelaskan sama ada dibayar dengan wang atau diambil alih oleh perkongsi. Apa yang penting, tiada hutang bagi perkongsian apabila pembubaran selesai dijalankan. Di sini, catatan peregodan adalah akaun pinjaman perkongsi akan direkodkan di bahagian debit dengan butiran bank untuk menutup akaun pinjaman perkongsi tersebut. Manakala catatan di bahagian kredit pula akan direkod dengan butiran pinjaman sara. Seperti yang saya terangkan sebentar tadi, liability perkongsian boleh dijelaskan sama ada dengan wang perkongsian mahupun ambil alih ke atas perkongsi. Dalam situasi perkongsi ambil alih hutang perkongsian, catatan perekodan dalam leja adalah akaun belum bayar akan didebitkan dengan butiran modal perkongsi dengan tujuan untuk menutup terus akaun hutang perkongsian tersebut. Manakala di bahagian kredit akaun modal perkongsi pula akan direkod dengan butiran akaun belum bayar disebabkan hutang yang diambil alih tersebut kurang dari nilai buku, maka perekodan diskaun diterima perlu direkod di dalam akaun realisasi di bahagian kredit sebagai akaun belum bayar untuk menunjukkan hasil diskaun yang diterima. Baiklah murid-murid, jika sebentar tadi kita melihat liability diambil alih oleh perkongsi dalam perkongsian, kini kita melihat pula situasi apabila aset diambil alih oleh perkongsi. Bagaimana pula catatan perekodan tersebut? Anda perlu memahami proses yang berlaku. Perekodan yang jelas akan memudahkan catatan perekodan anda di dalam leja. Akaun modal perkongsi perlu dikurangkan kerana perkongsi tersebut telah mengambil alih perkongsian. Catatan perekodannya adalah akaun modal akan didebitkan dengan butiran realisasi. Manakala di bahagian kredit, akaun realisasi pula akan direkodkan dengan butiran modal perkongsi. Setelah segala pelarasan telah diambil kira, maka tibalah masa untuk menentukan untung atau rugi realisasi. Sekiranya jumlah di bahagian kredit akaun realisasi lebih besar dari bahagian debit, maka untung realisasi dan sebaliknya. Untung atau rugi realisasi akan diagihkan antara perkongsi mengikut apa yang telah dipersetujui dalam ikatan perkongsian. Penentuan untung atau rugi realisasi ini adalah untuk menutup akaun realisasi. Baiklah murid-murid, di sini kita dapat melihat bahawa perkongsian telah memperoleh untung realisasi dan ianya telah dibahagikan kepada perkongsi-perkongsi mengikut nisbah yang dipersetujui. Catatan perekodan dalam leja di bahagian debit akaun realisasi akan direkodkan dengan butiran modal perkongsi, manakala di bahagian kredit akaun modal perkongsi akan direkodkan dengan butiran realisasi. Peringkat yang paling ditunggu dalam pembubaran adalah sama ada perkongsi menerima pembayaran balik modal atau tidak untuk melengkapkan proses pembubaran ini. Setelah untung atau rugi realisasi dibahagikan antara perkongsi-perkongsi, kini kita perlu menutup akaun modal dan bank. Anda perlu membandingkan jumlah di bahagian debit dan kredit yang mana lebih kecil.
untuk dijadikan angka imbangan. Catatan perekodan dalam leja di bahagian debit akaun modal perkongsi-perkongsi akan direkodkan dengan butiran bank. Manakala di bahagian kredit akaun bank akan direkodkan dengan butiran modal perkongsi. Di sini, kita dapat melihat bahawa masing-masing perkongsi akan menerima wang dari pembebaran yang dilakukan. Seronok kan dapat duit? Murid-murid, sebaliknya, sekiranya jumlah di sebelah debit akaun modal perkongsi lebih besar daripada jumlah di sebelah kredit, ini bermaksud berlaku kurangan dalam akaun modal perkongsi dan akaun modal perkongsi berbaki debit. Perkongsi perlu membawa masuk tunai tambahan bagi menampung kurangan. Terdapat beberapa sebab akaun modal berbaki debit, iaitu modal yang disumbangkan perkongsi adalah rendah, nilai aset yang diambil alih terlalu tinggi, ambilan yang berlebihan serta rugi realisasi melebihi baki kredit akaun modal perkongsi. Murid-murid, setakat ini sahaja sesi pembelajaran kita pada hari ini berkenaan tajuk pembubaran perkongsian. Saya mengharapkan murid-murid telah memahami dengan jelas akan penerangan yang telah saya sampaikan sebentar tadi. Sebelum saya mengakhiri segala sesi kita pada hari ini, mari kita uji minda terhadap apa yang telah kita pelajari sebentar tadi. Soalan pertama. Nyatakan akaun utama bagi pembubaran perkongsian. Baiklah, jawapan bagi uji minda pertama adalah akaun bank, akaun realisasi dan akaun modal. Seterusnya, soalan uji minda berikutnya adalah antara berikut manakah tidak direkodkan dalam akaun realisasi? A. Akaun premis. B. Akaun modal perkongsi. C. Akaun belum terima. Dan D. Akaun semasa. Baiklah, jawapan untuk soalan uji minda kedua tadi adalah akaun semasa. Soalan terakhir untuk uji minda ketiga adalah jika rugi realisasi, butiran modal perkongsi akan dicatatkan di sebelah debit akaun realisasi. Betul atau salah? Jawapannya adalah salah. Tahniah bagi yang berjaya menjawab kesemua soalan tadi dengan betul. Pada yang kurang tepat dalam menjawab soalan tadi, jangan putus asa. Usaha dan terus berusaha. Baiklah murid-murid, saya mengharapkan selepas ini anda akan dapat menguasai setiap objektif pembelajaran yang telah dipelajari, iaitu merekod pembubaran perkongsian dalam jurnal am, menyediakan akaun realisasi, akaun bank, akaun modal perkongsi dan akaun-akaun berkaitan. Seterusnya, menerangkan sebab pembubaran perkongsian. Kemudian, mentaksir untung atau rugi realisasi serta merumuskan penyelesaian apabila akaun modal perkongsi berbaki debit di akhir proses pembubaran. Akhir kata daripada saya, hashtag belajar akaun jangan hafal tapi faham. Selamat maju jaya
dan kekal berada di rumah. Sekian, sehingga berjumpa lagi.